Selamat datang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, siasatan kes gangguan seksual Ibit Liu diserah kepada pejabat peguam negara. Berita sepenuhnya, kertas siasatan melibatkan pendakwa popular Ibit Liu berhubung kes gangguan seksual telah lengkap dan dihantar ke pejabat peguam negara untuk tindakan selanjutnya. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Ahmad, Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata, pihaknya kini sedang menunggu maklum balas dari pejabat peguam negara untuk arahan seterusnya. Bagaimanapun, kita meminta mereka yang mempunyai maklumat tambahan supaya dapat tampil membantu siasatan, katanya ketika dihubungi Sinar Harian pada Kamis. Pada Julai lalu, siasatan terhadap pendakwa terkenal Ibit Liu, 37 tahun, dilakukan seorang polis menerima laporan daripada beberapa individu mendakwa. Pendakwa itu melakukan gangguan seksual. Susulan laporan itu, polis membuka kertas siasatan mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan, Seksyen 14 Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil 1955 serta Seksyen 23 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Ibit telah dirakam percakapan bagi membantu siasatan pada Ogos dan Oktober lalu. Beliau berkata dakwaan itu berunsur fitnah kejam ke atas dirinya. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.